Dan aku nak kata tahu, video ni ada suara aku, orang tak ada suara aku. Sebab aku salah setting mic, so sorry. So jomlah kita sambung video ni. Okay, baby dragon story rescue mission. So, okay, kita jump start. Ush, ada naga orange, naga orange. Okay, wu is okay. So, kalau korang nak tahu kenapa tiba-tiba ada suara aku kat lagi-lagi pun mic aku rosak. Salah satu mic. Okay, itu sebab aku edit suara yang dah dilekit kat. So, jangan tanya lagi. Okay. Okay, so nampak apa sekarang ni? Kat was joget moment. Okay. So, yeah. Okay, ada masalah safety test sedikit up. Jump on my wings. Nak buat apa ni? Sampai 200 shot. Safety risk on me. Safety sword. Okay. So sampai 200 shot. What? So jangan lupa subscribe order shorty dan kalau sini. Dah orang terbang risau kadang duduk pun duduk. Okay, faham pasal Melayu ke tidak ni? Kau suka sama kenapa? Yes, wow. Anak terima satu. So sus. Okay, I will have to sit on this white. Okay. So nak buat apa sekarang? Oh, duduk eh. Okay, sekarang kita aku diam sekejap. Ush, naga merah pula. Warna favorite aku ni. Aku patut tanya dengan dia ni. So, okay. Everyone to sit to see on flame. Okay. So. Jatuh. What? Alah, korang nyawa lah. Aduh, apa ni? Aduh. Sebab diorang lah tolak ni. Duduk oi. Kalau tak mati nanti. Bisa nanti. No, what do you mean no? Okay, kita duduk sini jap. Oh, ghetto. Ghetto. So, rip nyawa. RIP nyawa. Okay. So, aku diam lagi sekali. Nyawa sudah rest. Risau kat dia tu lah. Tak jaga nyawa tak lelo. Haa, tu lah. Okay, kita diam sekali lagi ya kawan-kawan. Dekat sini dia suruh kita vote. Okay, kita vote sini. Where shall we go? Home dah. Aku nak tengok home tu bagi alarm yang pilih easy lah. Okay. Asalnya aku tu nak home. Aduh. Kenapa dia nak easy? Aduh. Dia agak suka. Aish. Macam mana ni? Aduh. Okay. Okay. Tengah hitam tadi. Okay. This is Imamakashi. It is a temple. Huh? What?
So she see the baby in the grave. Mama crash ninja stole it. Okay. So go get the baby there and the rescue mission begins now. Lah, dia suruh kita je ke? Dia tu tak ambil je ke? Tak boleh kita ambil. Kita ambil je lah. Okay, so tengah ambil, ambil dulu. Sebenarnya aku diam je.